Baling tadi kata bahawa ada ada apa ni, ada orang PAS yang terima BRIM. Okey, agak ada orang BAP, orang tu. Saya nak tanya dengan Baling lah. Agak-agak duit BRIM ni diberi oleh duit kocik apa ni, daripada duit kocik Baling ke? Yang Baling sampai concern sangat. Adakah Baling sedar bahawa duit dalam bajet ni semua ni dah duit daripada rakyat? Kalau rakyat tak apa ni, tak malu cukai dan sebagainya, ataupun rakyat tidak pilih pasal nasional ni, jangan harap anda dapat duit ni. Jadi, kalau begitu, kalau masa undi kita apa ni, minta undi daripada rakyat, kenapakah apabila kita dah menang, kita seolah-olah nak katakan duit ini apabila bagi pada PAS, seolah-olah PAS ini apa ni, dapat eksan daripada pasal nasional. Adakah dia bukan daripada rakyat? Jadi, Balim, perkara ini perkara asas. Kalau boleh selesaikan perkara asas ini. Yang keduanya, tak boleh nak buat bersih lah. Kalau parti kotor macam gini, macam nak buat bersih. Parti macam BN yang kotor, bergelumang dengan macam-macam ni, nak buat bersih. Macam mana? Orang lagi pun tajuk. Lagi tajuk. Terima kasih. Terima kasih lah. Itu sebabnya Sepang tu mamak tongkang. Tak, saya mamak tinggi sikit, dia mamak tongkang. Tak pandai. Saya nak bagi tahu betul apa yang Sepang sebutkan tadi. Tapi ia memerlukan sebuah kepimpinan urus takbir yang cekap dan mulia. Baru boleh bagi bantuan BRIM. Mana pergi negeri PAS di Kelantan? Mana ada bagi bantuan rakyat BRIM tu kepada rakyat? Boleh bagi apa? Selangor boleh bagi. Simpan duit je. Ni Sepang bagilah tahu peti besar yang baru. So bagi. Mana negeri Pulau Pinang? Tak bagi. Beli kereta lagi mahal ada. Nak bagi kepada rakyat ada. Jangan mimpi di siang harilah. Rakyat ini dapat ini bukan tongkang lagi ni. Barisan ini masuk tong sampah. Yang dipandu diurus tabir dengan baik oleh Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Abdul Razak. Dan ini rakan-rakan kepimpinan di sana. Barulah orang Sepang pun boleh dapat BRIM. Ada negeri Selangor bagi BRIM? Bagi tahu saya sekarang. Ada bagi. RM100 bagi, RM50 pun tak bagi. Jadi balik, kerajaan negeri Selangor dan Pinang dah bagi duit sebelum barisan nasional. You all tidur dulu. Cedut dan tidur kepada rakyat. Masa cakap ambil informasi. Ini balik tak sedar diri, betul lah. Itu sebab jangan kejutkan singa yang sedang tidur. Saya tengah berbahas, jangan berbahas. MP Balik, barisan nasional cedut idea ni dari Pakatan Rakyat. Dah cedut, masa nak ambil gaji. Macam-macam idea sendiri. KKK pergi buatlah. Takkan lepas belah, takkan menang lah, tak boleh takbir negara ni lah. Jangan Balik. Mimpi di siang hari lah. Boleh datang Abalah. Membuka kesian. Dalam parlimen Dewan Yang Mulia ni, boleh. Supaya nak tunjuk dalam YouTube, TV, kita orang datang di sini. Tapi semuanya, geng kosong. Mana ada? Betul lah begitu. Kalau boleh urus takbir dengan baik, boleh. Memang sebab tak layak kerjaan, masuk kerjaan rakyat, barisan nasional, urus takbir dengan cekap, amanah, lagi jujur, mulia hatinya. Patutlah harga petrol naik. Patutlah harga petrol naik. Itu cara kita urus takbir dengan baik. Kalau mau turun minyak, mesyuarat bawah pokok. Mesti boleh turun. Kalau mesyuarat ada Dewan Mulia tak? Nah, ini sebab inilah, kita ada subsidi. Tak tahu apa nak dan cakap. Aneh, okar dengan aneh. Ini. Aneh. Enaknya deh. Okar. Inilah. Dengan izin. Tak. Dato' yang speaker. Saya cakap bahasa Melayu, dia tak faham. Dengan izin saya kata okar dengan duduklah. Silakan duduk aneh. Ini bukan bawah pokok. Marti gilele. Itu apa? Itu Dewan Mulia. Marti gilele itu bawah pokok. Aneh. Aneh. Itu marti gilele tak? Itu Dewan tak? Ana irndala vandu na pesu Deepa vali vaathuga nandri nandri itu saya nak apa batu gajah cakap tu Baling. Saya tak dengar apa dia cakap. Apa dia cakap? Ya, saya cakap saya faham ini Dewan Yang Mulia bukan bawah pokok, tapi saya ada hak untuk cakap juga. Boleh. Ya. Isu pembangunan berkaitan dengan modal insan. Ya, Yang Muhammad Baling, kita sambung 10 minit lagi lepas 12 2:30. Allahuakbar. Sambung lagi. Masihlah. Ya, Yang Muhammad, kita tangguhkan kepada